Na, uwaga, mnie! Halo... Halo, ada... Lampu kacau, lampu. Oh! Oh! Oh my god! That was easy. Tahan. Etek tahu, etek tahu. Eh, bye. Asal kotak keluar. Aku ingat kau boleh satu lagi. Wah, ada besek tu. Asal cute bodoh. A hero. Oh, saya ambil Lee. Ah, ini dia Lee. Ah, ambil Fasha, Fasha dengan. Farsa. Rock. The enemy is. Cakap Azah, kau solo top. Syarul Idham. Kau link tukar ulti macam notify semua abah kau ke laut. Nana. Bruno. Nana. The enemy is Selena. Ah, ini kita nanti-nanti kan, geng. Link ni. Baju yang dekat apa tu? Welcome to Mobile Legends. Style lah dia lari, geng, pakai skin. Cucuk sikit lah. Weish. Baru witik satu, rank kita hari jumpa kau bro. Eh, saya tak bersalah eh, jangan blame saya eh. Ni salah nonton semua. Nak pump dulu ke tak? Tak. Serius boleh tak? Nice. Nak kacau buff dia, boleh kot? Kita rusuk buff dia tengok. Sempat tak? Kalau apa? Gerak. Ni gerak. Tembak semua. Tak tahu. Jeff. Eh, Kafu. Apa dia cuba buat? There's never a final mission. Aku ambil hijau dulu Zah. Hai. Semua naik atas semua. Kari ni mati, sumpah mati. Nope. Selena dah mana? Kilimit dah. Aku ambil jungle dulu. Hai Fahir Rahim. Batu ke kau? Nak uang kat mid ke? Hello, tak ada lah warna biru. Aku jadi. Kau level apa semua? 3. Ambil level dekat lane. Dah kena frame shot. Zah, datang sini Zah, kau ada ulti kan? Berapa second? Yo, Allah, jatuh! Ayah! Ah, shit! Retrieve 5 second!
Eh, tak boleh lah. Jauh. Play pelan. Kau claim it dulu tau. Claim it dulu tau. Banyaknya tai. Dia dah fail. Banyak ni tai. Dia lagi apa? Boleh ke? Aku rasa boleh lah Azhar. Boleh, boleh. That was easy. Tahan. Attack tower, attack tower. Weh, b**k! Asal kotak keluar? Aku ingat kan boleh satu lagi. Aku ada flash attack tu. Execute pun. Sini Azhar. Not bad. Pala otak kau b**k! Ay, habis kat pagi sebab apa lah ni. Sumpah bu**** bu**** mati. Saya tak salah dalam hal ini, eh. Saya execute tadi. Dia cuba mendapatkan tower. Eh, Franco low, Franco low. Apa nak cuba buat astaga. Tak ada retry, eh. Aku solo atas sekejap lagi. Clear di atas tu. Aku ambil bahagian. Tak lepas dalam tower. Aku dah tak main PL pun. Sebab saya berehat pada tengah. Tunjuk, tunjuk. Habis ya. Ada tai pula. I don't know myself. You need help. Okay, I'm in tower. Not bad. I kill whoever I can. Nah, sini kita bunuh. Why are you bullying me? Janganlah aku lagi motor. Kau jancok. Kalau kau tarik, bodoh. Kongsi, kongsi, kongsi. Kongsi. Bodoh. Aku punya mati dah. Bodoh tak mati, bodoh. Hampir-hampir, bodoh. Kongsi tak sakit. Sudah balik lah ni. Apa yang tadi hanya di atas tu? Jangan nak pakai banyak skill 2 tu. Kutip, kutip ni kan. Ulti. Elok lah tu. Boleh pula, tapi aku dash kat situ kena pula lele bodoh tu. Pah. Apa? Itu bukan salah aku, eh. Aduh. Sapu bang, sapu bang. Dah gilpa, dah gilpa. An enemy has been slain. Nothing feels better. Unstoppable. Ada nampak petanda-petanda yang tidak baik. Dua numpang menang amatok global. Oh, rambut kembar kau tanya dalam team, eh. Harry tu, Harry ni. Dia dah botak lagi. Dia berpenampilan kemas sekarang.
is never a final mission. Nothing feels better than playing with blades. Ay, lele, lele. I shall regain not what I deserve. Watch out, Bruce. Lord resurrecting soon. Not bad. Avoid it. We're gonna give up. They give up. Masuk. Saya kutip pedang dengan tidak kemas dari sini eh. Kau. Ui gila kau. Serius lah Haya. Avoid it or just undertake it. Tahu kau, Pasha bro menipu je. Kalau enemy pun ni pulang kan. Kalau kutip pedang tu damage tambah ke sana? Tak, dia punya second skill tu jadi jadi akhirnya dia punya cooldown tu reset. Pa. Pecah semua. Pecah sudah. Babi. Ah, gusi kau pencet okey tak? Okey. Baik. Kau jangan aku makan. Saya tak pernah lupa makan ni.